Lawatan rasmi Dato' Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail ke Brunei esok merupakan lawatan rasmi sulung beliau ke negara itu selepas menyandang jawatan Timbalan Perdana Menteri Mei tahun lalu. Brunei adalah negara kedua yang akan dilawatinya tahun ini selepas Thailand Januari lalu. Wartawan Fadli Osman di Bandar Seri Begawan melaporkan. Dalam rangka lawatan rasmi ini, Dato' Seri Dr. Wan Azizah dijadual menghadap Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei, Sultan Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wad Daulah, diikuti menghadap Raja Isteri Pangeran Anak Hajah Saleha. Selain itu, jadual padat turut menanti beliau termasuk pertemuan dengan rakan sejawat Major General Datuk Paduka Aminuddin Ihsan, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan Brunei serta perbincangan meja bulat bersama pemain industri tempatan. Timbalan Perdana Menteri juga akan melawat ke Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan dan Pusat Ihsan Negara Brunei selain menghadiri majlis makan malam bersama diaspora Malaysia di Brunei. Antara lain yang turut menjadi fokus lawatan adalah sektor pelancongan dan pendidikan. Lawatan rasmi Timbalan Perdana Menteri ke Brunei kali ini turut diiringi Timbalan Menteri Luar Datuk Marzuki Yahya, Pegawai-Pegawai Kanan Kerajaan serta Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, Matret. Lawatan sulung Timbalan Perdana Menteri ke Brunei bakal memperkukuhkan lagi hubungan dua hala kedua-dua negara. Selain memperkenalkan dasar-dasar baharu Kerajaan Pakatan Harapan, ia juga bakal membincangkan serta meneroka pelbagai bidang baharu demi manfaat bersama. Tahun lalu, jumlah dagangan antara Malaysia dan Brunei mencecah hampir $1 bilion dan diharap dengan lawatan kali ini, ia akan memberi impak yang lebih positif demi kerjasama dan hubungan ekonomi. Laporan Fadli Osman, Brunei Darussalam, RTM.